Telah berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Di antara penutup rahsia penyakit nafsu adalah kecondongannya pada kemampuan merasakan manisnya pujian. Seseorang jika menghirup seteguk pujian, dia akan memikul penduduk langit dan bumi pada bulu matanya. Adapun tanda-tandanya, jika dia terputus dari minuman tersebut, yakni tidak mendapat pujian, maka keadaannya akan kembali kepada kemalasan dan kelemahan. Sebuah cerita yang diriwayatkan dari Abu Muhammad Al-Multa'ish menuturkan, saya pernah haji dengan bekal apa adanya. Bagi saya semuanya masih tampak dicampuri dengan keberuntungan. Suatu hari ibu meminta saya minum seteguk air yang membuat nafsu saya merasa keberatan. Saya tahu ketika itu ketaatan nafsu saya pada ritual haji adalah kerana kebahagiaan dan pencampuran nafsuku dengan keberuntungan, kekhusyukan haji yang masih dipengaruhi keasyikan bercengkerama dengan nafsu sehingga sikap ibadat zahir ini menghalangi ibadat zahir yang lain, iaitu memenuhi permintaan ibu. Seandainya nafsu saya lenyap, tentu tidak akan memberatkannya untuk melaksanakan kewajiban syarak, yakni memberi minum ibu. Seorang wanita tua ditanya tentang keadaannya, lalu dijawab, saya ketika masih muda menemukan pada diriku keaktifan dan giat yang sekarang ini tidak saya temukan lagi. Ketika usia sudah berubah, demikian itu hilang dariku. Saya pernah mendengar Zunnun Al-Misri mengatakan, Allah tidak akan memuliakan seorang hamba dengan kemuliaan yang lebih mulia selain menunjukkan padanya kehinaan nafsunya. Dan tidak akan menghinakan hambanya dengan kehinaan yang lebih hina selain menutupi kehinaan nafsunya dari pandangannya. Ibrahim Al-Khawas, bagaimana yang dituturkan, tidak pernah takut pada sesuatu selain sikap yang menuruti hawa nafsu. Akan tetapi Muhammad bin Fudail mengatakan bahawa kesenangan atau kesenggangan merupakan pembebasan dari syahwat dan kesenangan nafsu. Saya pernah mendengar Abu Ali Ar-Ruzabari mengatakan bahawa penyakit hati menyusup dalam akhlak melalui 3 jalan, iaitu penyakit watak, kebiasaan yang ditetapi terus-menerus, dan kerosakan pergaulan. Saya kemudian bertanya, apa itu penyakit watak? Makan barang haram, jawabnya. Sedangkan kebiasaan, memandang dan merasakan nikmat dengan barang haram dan rasan-rasan. Dan yang ketiga tentang kerosakan pergaulan, iaitu ketika syahwat dan nafsu bangkit, maka nafsu pasti mengikutinya. Muslimin dan muslimat, penonton yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita bicarakan tentang bab mujahadah, berjihad melawan nafsu dan menundukkan nafsu kepada perkara yang diperintahkan oleh Allah, yang diperintahkan oleh syarak. Di antara perkara yang paling sukar, ia menjadi kecenderungan nafsu ialah sukakan pujian. Manusia, kata Abu Qasim Al-Qushairi, bila mana dia mula merasakan seteguk pujian atau menghirup sedikit pujian, maka dia seperti memikul penduduk langit dan bumi pada bulu matanya. Maksudnya, dia seperti melihat bagaimana seluruh penduduk langit dan bumi menyanjung dia. Dia seolah merasakan bahawa setiap pergerakannya diperhatikan, sebagaimana rasanya orang popular. Contohnya kalau seorang tu rasa popular, dia berjalan ke ramai orang, dia rasa dia diperhatikan. Seperti dia diberi perhatian. Seperti orang sedang melihatnya dengan penuh ijlal, penghormatan, kemuliaan. Maka seorang yang kena penyakit suka pujian, walaupun sekadar seteguk, walaupun sekadar sehirup, mana sikit, maka cukup dia menjadikan pada bulu matanya ialah melihat manusia dan melihat seluruh makhluk Allah Ta'ala, tapi tidak melihat Allah Ta'ala. Maka ini sifat sukakan pujian. Dan bila mana dia tidak mendapat pujian manusia,
maka dia kembali malas dan kembali tidak semangat untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Baik, dalam Islam, hukum memuji dalam Islam, kita tahu bahawa memuji ada yang dibenarkan, ada yang tidak dibenarkan. Dan pujian paling baik untuk kita puji, sebab Islam menyuruh kita menyokong kebaikan yang orang buat. Di antara cara sokongan kita ialah puji apa yang dia buat. Dia rajin ke masjid, dia rajin ke surau, dia rajin berjariah, dia rajin bersedekah, dia rajin menuntut ilmu, dia rajin melakukan amal ma'ruf nahi munkar, dia rajin sembahyang, dia rajin berzikir, dia rajin solat, dia rajin membaca Al-Quran dan lain-lain. Maka kita puji dia. Kenapa? Kerana kita diperintahkan untuk menggalakkan dia ataupun kita katakan menyokong kebaikan dia buat. Kita puji. Dan demikian juga bila kita sebut, sebab para ulama membahagikan pujian itu, ada yang disebut sebagai al-mamduh ataupun al-madhul masyru' dan al-madhu mazmum. Pujian yang disyariatkan, pujian yang dilarang. Baik, pujian yang disyariatkan ialah kita memuji kebaikan untuk beri motivasi pada dia. Dia motivasi macam kita puji anak-anak. Abang Long bagus, rajin tolong orang, pandai hormat orang, bersungguh dalam buat suatu kebaikan. Kita puji sebagai motivasi. Sebab manusia ni fitrah dia, fitrah suka pujian. Ini fitrah kita tak boleh lari. Semua orang bila dipuji, maka dia pun rasa okey. Antara sebab manusia suka dipuji, kata ulama ada 3. Yang pertama sebab dia rasa dia sempurna. Asy'ur bil kamal. Jadi bila kita dipujikan, kita rasa macam sempurna. Dan semua manusia inginkan jiwa itu merasa sempurna. Dia tak nak nampak aib dia. Dia nak nampak dia sempurna. Maka kalimah atau perkataan yang menjadikan dia rasa dia sempurna, pujian. Ada seorang datang puji, awak ni lawa, kita pun rasa kita sempurna. Tak ada cacat celah. Orang datang puji, awak ni cerdik, kita rasa sempurna IQ kita. Seorang kata awak ni gagah, kita rasa sempurna kekuatan kita. Seorang kata awak ni baik, kita rasa sempurna baik-baik. Sebab itu manusia cenderung untuk dipuji. Yang kedua, kata ulama, kerana manusia ingin memiliki hati orang yang memuji. Tetapi bila orang tu puji kita, seperti kita sudah kuasai dia dan kita nak itu. Kalau orang tu keji kita, seperti kita taklah menguasai dia. Seorang bila puji kita, contoh dia kata, awak ni baik, ni nampak, kita pun makan free lah. Kita dah kuasai dia. Seorang puji kita, ini urusan kita pun mudah. Sebab kita dah kuasai dia. Dan manusia memang cenderung menguasai orang lain. Kata kita cenderung untuk menguasai orang lain. Bagi suami, dia nak kuasai isteri dia, anak-anak dia. Bagi isteri, dia nak kuasai suami dia, anak-anak dia. Maksud penguasaan tadi, dia nak orang-orang yang berada di hadapannya memudahkan urusan dia. Kita kan kalau orang tu puji kita, berurusan dia kan senang. Sebab kita sudah memiliki hati dia. Kerana itu kita suka dipuji. Kerana kita berjaya memiliki hati dia. Menguasai dia. Yang ketiga, sebab kita suka dipuji. Ini sebab kenapa kita suka dipuji. Bukan kita kata betul, baik atau tidak. Kenapa saya suka dipuji? Kenapa? Sebab saya akan rasa sempurna. Saya dapat kuasai orang. Yang ketiga, kerana orang yang memuji ini pasti dia akan cerita pada orang lain pula. Maka saya pada pandangan semua orang bagus. Katakan dia puji saya. Dia kata, okey ustaz ni bagus, baik. Yang memuji saya ni pasti dia akan cerita pada orang lain pula. Ustaz tu baik. Ustaz ni baik. Maka saya dengan melalui jalan dia, saya dipromosikan, saya diiklankan, saya dimarketingkan kebaikan saya.